Kupete bentang untuk kau simpan cahayanya terang. Okey, kita ambil kain inilah. Aduh, dah mula dah dapat tempahan kan. Orang nak buat baju kebaya lah, baju kurung. Okey, so kita nak tengok. Zah, tengok apa Zah? Cikgu. Aduh, kebetulan cikgu. Saya ni baru buka kedai cikgu. Okay. Kan, nak buat menjahit ni lah. Alhamdulillah, dah ada orang tempah dah cikgu. Okey. Tapi cikgu, sambil-sambil tu saya tengah pening kepala sebenarnya. Kenapa? Sebab saya tak dapat bagi harga lagi dekat klien saya ni. So, saya nak bagi harga tapi saya risau. Kalau tinggi sangat, takut nanti dia orang macam marah pula. Tapi kalau rendah sangat pula nanti, rugi pula saya kan. Okey. Macam manalah cikgu? Oh, kali segi kos tu. Jadi kita belajar perhitungan kos. Jom okay. Teroka. Okey. Baik cikgu, kita teroka sama-sama. Didik TV KPM. Baik, assalamualaikum dan selamat pagi. Anda sedang menyaksikan Teroka Didik TV KPM. Pada pagi ini bersama dengan saya, Azhar Hilmi. Apa khabar anda semua? Kita harap semuanya berada dalam keadaan sihat dan sejahtera, ceria-ceria selalu. Ya, walaupun kita berdepan dengan fasa pandemik COVID-19, tapi tak menjadi halangan dan alasan untuk kita terus menimba ilmu dan meneroka ilmu-ilmu baru. Okey, baik. Untuk pagi ini kita bersama dengan Cikgu Fazil Nur Jaafar, Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Ampuan Rahimah, Banting, Selangor. Betul cikgu? Ya, betul. Sihat cikgu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Selamat datang ke studio teroka kita pada pagi ini cikgu. Tadi cikgu dah sebut nak meneroka perakaunan kos. Ya, itu yang saya nak tahu ni. Yalah, dah buat bisnes, dah buat perniagaan, tapi takkan tak nak untung cikgu kan? Ya, betul. Okey, baik. Kejap lagi kita nak teroka sama-sama. Tapi sebelum tu, penjarakan fizikal wajib dijaga sekurang-kurangnya 1 meter seperti saya dan cikgu. Saya pakai pelitup muka dan juga kita ada cecair pembasmi kuman cikgu. Silakan. Kalau ada adik dekat rumah tidak ada cecair pembasmi kuman, tak ada masalah, gunakan air dan juga sabun. Objektifnya sama, nak memastikan kebersihan terjaga dalam rangka nak memutuskan rantaian penularan wabak COVID-19. Dan kena juga cikgu, kita sekarang ini menghitung hari. Okay. Dalam bulan kebangsaan kali yang ke-64 ini dengan tema kita tahun ini, Malaysia Prihatin. Yang mana tema yang sangat-sangat luar biasa, bukan prihatin untuk diri kita sahaja, tetapi juga prihatin untuk mereka yang berada di sekeliling kita. Terus kibarkan jalur gemilang sebagai tanda semangat dan kecintaan kita kepada negara kita. Okey cikgu. Sebelum kita melangkah ataupun mulakan penerokaan kita dengan lebih mendalam, sebab saya tak keseorangan sebagai murid cikgu pada pagi ini, ada murid-murid yang akan berkenalan, yang akan bersama dengan kita nak teroka sama-sama. Tapi sebelum tu cikgu, tak kenal maka tak cinta. Ada yang dekat rumah tu cakap, "Bang, nak kenal dengan cikgulah." kan? Siapa cikgu yang lebih nak kenal lagi, lebih dekat lagi? Okey, mungkin cikgu boleh perkenalkan diri cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Cikgu Ferdinand bin Jaafar. Saya bertugas di Sekolah Menengah Agama Tinggi Tengku Ampuan Rahimah, Banting, Selangor. Baik, itu dia. Berapa tahun dah cikgu pengalaman mengajar? Saya sudah mengajar selama 17 tahun. 17 tahun. Kalau ikut usia manusia ni, kita dah masuk ke fasa tingkatan 5. Ya, betul. Untuk SPM. Ya. Itu dia, 17 tahun. Baik. Terima kasih cikgu sekali lagi kerana sudi datang, dan kita nak persilakan rakan-rakan saya yang juga merupakan murid-murid daripada Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Ampuan Rahimah, Banting, Selangor untuk masuk ke studio sebelum kita mulakan penerokaan kita. Okey, kita persilakan rakan-rakan untuk masuk ke studio. Itu dia. Assalamualaikum dan selamat pagi. Apa khabar semua? Waalaikumsalam. Khabar baik. Sihat ke? Khabar baik. Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Baik. Semua rasanya tak sabar tu kan nak meneroka pagi ni. Baik, boleh tak kita nak berkenalan dengan adik-adik semua? Kita mulakan dengan Najlah Syamsul Bahari. Silakan. Assalamualaikum, Abang Azhar. Nama saya Najlah binti Syamsul Bahari. Boleh panggil Najlah. Baik, Najlah. Cerita-cerita Najlah nak jadi apa, Najlah?
Guru perakaunan. Ini terinspirasi dengan cikgulah. Itu dia. Inspirasi daripada guru sendiri. Bagus tu. Kita doakan moga dia permudahkan Najlah. Baik. Seterusnya Anis Syahira. Assalamualaikum, Cikgu Fazil dan Abang Azhar. Nama saya Nur Anis Syahira binti Muhammad Burhanuddin. Boleh panggil saya Anis. Anis. Baik Anis, cita-cita Anis nak jadi apa Anis? Cita-cita saya nak jadi guru bahasa Melayu. Guru bahasa Melayu ini mesti suka berkata-kata ni. Yeah. Susun madah bicara dengan baik dan tersusun. Baik, kita doakan juga moga dipermudahkan. Seterusnya Hakim. Silakan Hakim. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Hakim bin Muhammad Razib. Boleh panggil saya Hakim. Okey, Hakim, cita-cita Hakim? Cita saya ingin menjadi jurutera. Ingin menjadi jurutera. Engineer. Jurutera ataupun engineer. Juga moga dipermudahkan. Baik, terima kasih Hakim. Seterusnya Daniel Iskandar. Assalamualaikum Abang Zahar. Nama saya Muhammad Daniel Iskandar bin Muhammad Rizwan. Boleh panggil saya Daniel. Baik. Daniel, apakah cita-cita Daniel? Cita-cita saya nak menjadi seorang jurutera dalam bidang kapal terbang. Jurutera dalam bidang kapal terbang. Wah, itu dia. Ini sangat spesifik ataupun kita kata sebagai sangat terperinci. Baik. Kita doakan moga dipermudahkan Daniel. Amin. Baik, seterusnya rakan kita Putri Nur Huda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Abang Azhar dan Cikgu Fazil. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nama saya Putri Nur Huda binti Megat Zakafi. Boleh panggil Huda. Baik. Apakah cita-cita Huda? Cita-cita saya untuk menjadi cikgu dalam bidang sejarah. Bidang sejarah. Itulah kaji sejarah. Baik. Terima kasih Huda. Seterusnya dan yang terakhir Nur Humaira. Silakan Humaira. Assalamualaikum Abang Azhar. Waalaikumsalam warahmatullah. Nama saya Nur Humaira binti Kamarun. Boleh panggil Humaira. Baik. Terima kasih Humaira. Apakah cita-cita Humaira? Jadi saya ingin menjadi guru matematik. Guru matematik ada kena mengena juga dengan nombor-nombor terkait juga dengan perikanan kos. Baik, terima kasih rakan-rakan saya daripada Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Apura Imam Banting Selangor. Adakah semua dah ready untuk ataupun semua dah bersedia untuk kita mulakan pembelajaran kita pada pagi ini? Kalau dah ready macam ni. Kalau dah bersedia bagi saya double thumbs up macam ni. Okey, siap macam tu. Depan kamera dia letak tu, dia tutup. Baik, insyaAllah. Cikgu, apa yang kita nak teroka dalam penerokaan kita untuk mata pelajaran prinsip perakaunan dan juga topik kita perakaunan kos? Apakah yang kita nak teroka dengan lebih mendalam lagi, cikgu, pada pagi ini? Jadi pada pagi ini kita akan tengok modul 16.0 perakaunan kos. Baik. 16.1 iaitu jenis kos dan kerja dalam proses. Baik. Itu yang kita akan teroka sama-sama ya, untuk kita faham dengan lebih terperinci berkaitan dengan perakaunan kos. Tapi kita dah ulang sebut, cikgu. Perakaunan kos, perakaunan kos, perakaunan kos. Ada yang bertanya dekat luar sana. Apa tu perakaunan kos sebenarnya? Sebab kita dengar perakaunan orang maklum. Perakaunan ditambah dengan kos tu apakah maksudnya? Okey, kalau kita lihat definisi perakaunan kos iaitu ialah satu proses penilaian baik dan pemprosesan data. Daripada aktiviti yang berlaku dalam industri. Okey. Okay, dalam industri kita ni contohnya macam perkilangan, kita ada pembuatan baik dan juga kita ada pembinaan. Baik, kalau macam saya tadi di awal tadi kita lakonkan yang mana saya jadi seorang pereka fashion. So itu juga boleh mengimplementasikan perakaunan kos dalam perniagaan sebegitu. Ya, betul. Kalau kita dari sini iaitu kain itu ialah merupakan ialah bahan langsung. Baik. Oh, dia ada pula. Okey. Kita dah mula nak masuk ni. Ya, betul. Tapi sebelum tu cikgu, sebelum kita masuk, sebelum kita mulakan langkah hat kaki kita untuk meneroka, kita nak berhenti lehat seketika. Ya, kita akan kembali selepas ini dalam Teroka Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Tahukah anda, maklumat perakaunan kos adalah penting untuk menunjukkan sama ada sesuatu produk itu berupaya memberikan keuntungan atau kerugian. Baik.
Baik, kembali dalam Teroka Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Ingat, bulan kebangsaan kali ke-64 terus kibarkan jalur gemilang sebagai tanda cintakan negara kita pada setiap masa lah, dalam kehidupan kita. Baik, cikgu, tadi cikgu dah bagi sedikit bayangan akan berkenaan dengan perakaunan kos. Dan rakan-rakan saya di Google Meet semua dah bersedia ke untuk kita teruskan penerokaan kita? Okey, baik, dah bersedia. Okey, cikgu, kita nak teruskan. Tadi cikgu bagi dah bagi bayangan tadi ada kos bahan awal lah kan. So mungkin kita nak teruskan penerokaan kita ni, cikgu. Silakan. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita telah tahu bahawanya ialah perakaunan kos ialah satu proses penilaian dan memproses data baik daripada aktiviti yang berlaku dalam industri. Baik. Jadi itu adalah segi perakaunan kos. Manakala kos pula iaitu ialah segala perbelanjaan industri baik terhadap penggunaan faktor-faktor pengeluaran. Azhar, okay. Apa itu faktor pengeluaran? Faktor pengeluaran ni contoh kita ada barang-barang yang kita nak hasilkanlah cikgu. Okay. Betul tak? Betul. Contoh macam kain daripada kilang kain, kalau mungkin perabot-perabot ya, ataupun daripada kayu jati contohnya, okay, kan. Betul tak cikgu maksud jawapan saya? Jadi faktor-faktor pengeluaran ada empat. Okey. Pertama iaitu ialah kita ada tanah. Baik. Yang kedua ialah kita ada modal. Modal. Yang ketiga kita ada buruh. Baik. Yang kita ada sawan. Okey, baik. Jadi kos ni Azhar kita terbagi pada dua. Okey. Kita ada kos tetap dan kedua ialah kita ada kos berubah. Baik. Ini untuk bagi setiap pengeluaran tersebut. Ya, betul. Untuk tetap dan juga berubah. Baik. Jadi yang dikatakan kos tetap ialah jumlah kos yang perlu dibayar walaupun tiada pengeluaran dibuat. Okey. Contohnya macam sekarang ni ialah kita berada di Perintah Kawalan Pergerakan. Betul. Jadi banyak kilang-kilang ditutup. Bila kilang banyak tutup, kos untuk membayar sewa si kilang pun kena bayar. Yes, masih berjalan. Masih berjalan. Itu dia katakannya itu kos tetap. Okey. Manakala kos berubah pula, iaitu ialah jumlah kos yang perlu dibayar mengikut jumlah keluaran. Baik. Contohnya macam Azhar. Azhar dapat banyak tempahan. Amin. Ya, kan? Jadi Azhar perlukan kain yang lebih banyak. Betul. Dan juga tenaga kerja itu buruh. Jadi kita perlu banyak kain dan juga buruh untuk kita bayar. Kita bayarlah. Itu namanya kos berubah. Okey, so maksudnya kalau macam cikgu sebut tadi dalam tempoh fasa pandemik COVID-19, ya, betul, ramai peniaga-peniaga ataupun usahawan-usahawan yang terkesan. Ya, betul. So akibatnya daripada terkesan dengan pandemik COVID-19 ini, kalau kos yang berubah yang saya dapat faham tadi adalah pengeluaran kita. Macam kain, bila tidak ada tempahan, maka kain tak ada tempahan daripada pembekal lah. Ya, betul. So berkurang. Kalau tetap macam tadi, sewa rumah, sewa kilang. Okey, baik. So itu antara yang kita dapat faham lah. Ya, betul. Berkenaan dengan bahan-bahan yang berubah, kos yang berubah dan kos yang tetap. Baik, cikgu. Kita nak teruskan, cikgu. Okey. Jadi kita ada komponen kos pengeluaran yang perlu kita lihat di sini, iaitu ialah ada empat komponen kos pengeluaran, iaitu kos bahan langsung. Yang kedua ialah kos buruh langsung. Baik. Yang ketiga ialah belanja langsung. Baik. Dan yang keempat iaitu ialah kos overhead. Jadi kita pergi satu demi satu. Baik. Iaitu ialah apa itu dikatakannya kos pengeluaran. Kos pengeluaran untuk bahan langsung. Baik. Jadi bahan langsung ialah bahan utama. Baik. Tadi cikgu ada sebut juga di awal waktu ni cikgu kata ini dikategorikan sebagai bahan langsung. Ya, betul. Okey. Kenapa cikgu? Jadi bahan langsung inilah bahan utama untuk buat baju. Okey. Jadi jadi kalau kita banyaknya tempahan, jadi maka ini adalah kos yang berubah yang kita kena beli banyak. Baik. Okey. Jadi dia ada rumus untuk nanti murid-murid nanti akan bagi tahulah apa rumusnya. Baik. Okey, yang keduanya iaitu ialah kita ada komponen kos pengeluaran kos buruh langsung. Okey. Azhar, macam Azhar sekarang ni, Azhar adalah buruh langsung ataupun tidak langsung? Saya adalah buruh langsung, cikgu. Ya, betul. Ya, betul. Sebab saya yang buat siapkan bahan-bahan ataupun baju ni, baju cikgu, kan? Betul. Baik. Jadi Azhar ialah kategori buruh yang terlibat secara langsung. Buruh secara langsung. Okey. Dan yang ketiga ialah komponen kos pengeluaran, iaitu belanja langsung. Baik. Belanja langsung ini Azhar, iaitu ialah belanja yang turut berubah apabila berlakunya perubahan dalam keluaran produk. Oh, okey. Okay, contohnya, di sini ialah kita ada cap dagangan. Okey. Okey, di sini ialah logo saya yang telah saya patentkan. Jadi
pattern kan. Uh-huh. Jadi logo ini nanti setiap kali baju dikeluarkan, baik, jadi akan menggunakan logo saya. Jadi Azhar kena bayar saya royalty. Oh, okey. Contoh, contoh cikgu, saya siapkan baju ni tapi saya tak ada branding ataupun kita kata jenama ya, sendiri. Betul lah. So saya guna jenama cikgu. Okay. So saya perlu bayar, bayar kepada cikgu sebagai royalty. Baik. Itu yang katakannya belanja langsung. Okey. Okay. Tapi sekiranya, sekiranya kalau saya tidak menggunakan jenama cikgu, saya gunakan jenama saya sendirilah contohnya. Okey. So adakah kita kata sebagai belanja langsung ni semestinya ada dalam setiap perniagaan ataupun dia bergantung kepada kita sendiri? Okey, kalau begitu, belanja langsung yang Azhar gunakan tanpa kita patent kan, maka Azhar tak dapat royalty. Okey, baik. Tapi pada situ dia tidak ada belanja langsung. Ya, betul. Okey, baik. Dan yang terakhir iaitu ialah component cost modal, cost overhead. Jadi cost overhead ni iaitunya cost yang tidak terlibat secara langsung dalam pengeluaran kita. Baik. Contohnya macam kita tadi perintah kawalan pergerakan tadi hilang tutup, tapi kita still lagi kena bayar. Kita tetap kena bayar. Yep. Iaitu ialah kos untuk gaji pengurus. Okey, baik. Okey, itu dikata sebagai cost overhead. So kalau macam cikgu sebut tadi sewa kedai, sewa kilang, ya, tu betul. Itu termasuk dalam cost overhead lah. Yang maksudnya memang akan perlu untuk dibayar walaupun tak beroperasi. Sebahagian besar kos overhead adalah tetap. Oh, okey. Sebahagian besar. So, ya, maksudnya betul. Ada juga cost overhead adalah bukan tetap, maksudnya berubah, cikgu. Ya, betul. Sebagai contoh, cikgu? Gaji pengurus kilang kita ada. Dan juga kita ada susut nilai mesin. Baik, itu dia. So, kita dapat faham berkenaan dengan komponen kos pengeluaran. Ada empat elemen penting yang perlu kita bagi penekanan. Yang mana cikgu sebut tadi, kos bahan langsung, kos buruh langsung, belanja langsung dan juga kos overhead, cikgu. Ya, betul. Baik, cikgu. Kita nak teruskan, cikgu. Okey. Jadi, saya akan minta murid kita di talian untuk mengirakan kos bahan langsung. Okey. So ini yang kita nak kira, cikgu. Ya, betul. Bila sebut nak kira, adakah kita nak kena bergerak ke kita punya papan putih, cikgu? Nanti dulu. Kita Kita bagi rumus dulu. Kita bagi rumus dulu, rumus. Rumus dulu. Macam mana nak buat, cikgu? Rumus tak ada. Betullah. Okey, baik. Apa rumusnya, cikgu? Okey, diminta adik Anis, murid Anis untuk memberikan rumus. Baik. Kos silakan Anis. Rumus kos bahan langsung ialah inventory awal bahan langsung tambah belian bahan langsung tolak inventory akhir bahan langsung. Baik. Itu rumus seperti yang ada di papan putih pada ketika ini, cikgu. Ya, betul. Baik, so mungkin kalau adik-adik tengok di rumah pun boleh take note ataupun boleh ambil nota yang mana catat, sebab sekejap saja lagi cikgu kita nak buat mulakan kiraan. Ya, betul. Tapi menggunakan rumus yang tadi adik Anis kita bagi tahu, kos bahan langsung sama dengan inventory awal bahan langsung ditambah dengan belian bahan langsung dan ditolak dengan inventory akhir bahan langsung. Ya, betul. Itu rumusnya yang perlu kita bagi perhatianlah supaya tak tersilap. Baik, cikgu. Jom. Okay. Macam mana, cikgu? Nanti dulu. Kita buat pengiraan untuk kos prima. Saya tak sabar sangat. Okey. Betul, cikgu. Baik, cikgu. Okey, kita ada kos prima. Okey. Okay, kos prima ini ialah merujuk kos utama yang menghasilkan sesuatu produk. Baik. Jadi, saya minta adik murid nama Puteri Huda. Baik, untuk berikan silakan rumus ni. Puteri Huda. Ini berkenaan dengan kos prima, cikgu. Ya, betul. Baik. Rumus kos prima ialah kos bahan langsung tambah kos buruh langsung tambah belian langsung. Okey. Okey, kos prima bahan langsung tambah kos buruh langsung tambah belanja langsung. Belanja langsung. Ini untuk kos prima. Ya, baik, seterusnya cikgu. Dan kita akan kira kos pengeluaran. Ya, kita ada rumus dia. Jadi saya minta murid Hakim untuk berikan rumusnya. Baik, Hakim, silakan untuk kos pengeluaran. Ya. Rumus kos pengeluaran ialah kos prima tambah kos overhead. Okey. Baik. Itu jawapan. Adakah betul, cikgu? Ya, betul. Rumus yang diberi oleh Hakim. Ya, betul. Betul. Kos pengeluaran sama dengan kos prima tambah kos overhead. Ya, betul. Okey. So ini adalah kita kata sebagai rumus-rumus yang perlu ingat untuk digunakan. Cuma untuk kenal pasti jelah, ya, kan? Betul. Yang mana satu. Baik, ada lagi ke rumus, cikgu? Ada habis. Okey, itu sahaja rumus yang ada yang perlu adik-adik bagi perhatianlah. Okay. Yang mana untuk pengiraan ni, cikgu. Okey. Okay. Baik, kita nak teruskan untuk pengiraan kita, cikgu. Ya, betul.
sebelum kita teruskan pengiraan kita, cikgu. Ah, kan tadi hakim sempat bisik-bisik, cikgu. Kita bang, rehat sekejap. Okey, kita berhenti rehat seketika. Sekembalinya nanti kita akan mulakan pengiraan kita untuk menggunakan rumus-rumus yang adik-adik kita bagi tadi. Jumpa sekejap lagi di Teroka, Didik TV, KPM. Didik TV, KPM. Didik TV, KPM. Tahukah anda, royalti merupakan bayaran oleh satu pihak iaitu pemegang lesen kepada pemilik harta intelek iaitu pemberi lesen untuk menggunakan sesuatu aset miliknya. Baik, kembali dalam Teroka Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi untuk mata pelajaran perakaunan dan topik kita perakaunan kos bersama dengan Cikgu Fazli. Cikgu Fazil. Baik, ya. Tadi cikgu, kita dah tahu rumus-rumus yang perlu murid-murid kita memberi perhatian untuk membuat pengiraan, yang mana kalau salah kira ataupun salah menggunakan rumus, ya, berpotensi untuk menyebabkan jawapan kita tidak betul. Ya, betul. Baik, untuk yang pertama ni cikgu, tadi kita tengok ada beberapa rumus yang murid-murid kita bagi dan kita nak mulakan pengiraan kita, cikgu. Macam mana, cikgu? Jadi berikut adalah soalan pengiraan kos pengeluaran. Baik. Iaitunya maklumat berikut diperolehi daripada kilang kilang pakaian. Baik. Maju yang beroperasi di kancung darat Banting. Jadi berikut ialah soalan-soalannya. Okey, di paparan. Jadi saya minta adik Najlah untuk berikan pengiraan kos prima. Baik, silakan Najlah. Kos bahan langsung sama dengan inventory awal tambah belian tolak inventory akhir. Baik. Kita akan dapat RM72,100. Baik. Seterusnya, kos bahan langsung sama dengan kos dengan buruh kilang, iaitu RM26,000. Belanja langsung cap dagangan RM5,100. Dan maka kita akan dapat kos prima sama dengan kos bahan langsung tambah kos buruh langsung tambah belanja langsung sama dengan RM103,200. Okey, alright. Adakah jawapan itu betul, cikgu? Jawapan itu betul. Cumanya betul. Kita letakkan... Bukan, cikgu. Ini sahaja kita tinggalkan kosong, ya, untuk cikgu sebab kita tengok macam mana Najlah dapat jawab ataupun tidak. Sebab kalau kita bagi ni, cikgu, ini soalan kira jawapan bocorlah. Ya, betul. Kan? Tapi ternyata Najlah dapat jawab dengan tepat dan juga betul sebab kos prima menggunakan rumus kos prima sama dengan kos bahan langsung tambah kos buruh langsung tambah ini tambah juga sepatutnya kan, tambah kos belanja langsung. Ya, betul. Itu dia mendapat jawapan yang seperti Najlah nyatakan tadi lah. Baik, cikgu. Terima kasih. Okey. Kemudian ialah kita akan kira iaitu ialah baik kos pengeluaran. Baik. Okey. Jadi kita minta adik Daniel untuk berikan jawapannya. Silakan Daniel. Pengiraan kos pengeluaran ialah kos prima RM103,200 tambah kos overhead iaitu gaji pengurus kilang RM5,000 tambah kadar bayaran kilang RM3,100. Baik. Tambah susut nilai mesin RM760. Dan kita akan dapat jumlah kos overhead iaitu RM8,860. Baik. Dan maka kita akan dapat kos pengeluaran RM112,060. Okey. Baik, itu jawapannya untuk kira kos pengeluaran, cikgu. Adakah kita nak susun, cikgu? Ya, betul, kita akan susun. So kita akan tadi menggunakan rumus apa nama ni, kos pengeluaran, kos pengeluaran tadi, okay, menggunakan rumus kos pengeluaran tadi. Okey, so kita cabut kos prima. Okey, kos prima. Baik. Inilah orang kata apa pentingnya kita memberi perhatian. Mai saya nak tampakkan dia. Tampak di sini. Okey. Okay. Baik. Okey. Ini tadi okay. Jadi kos prima. Rakan kita dah menggunakan rumus kos pengeluaran. So kita dapat di sini kos prima 103,200. Okey, tambah baik kos overhead. Okey, kita akan tambah dengan kos overhead. Rumus yang perlu kita gunakan tadi.
Baik, cost overhead yang bernilai RM8,860. Ini kita ni. Okey. Seterusnya kita kena keluarkan tolak ni sebab rumus pengeluaran dia tidak tolak. Dan kita dapat jawapan dia. Jawapannya adalah kos pengeluaran yang kita dapat RM112,060. So jawapannya tepat, cikgu. Ya, betul, tepat. Bagus. Baik, kita dah ucapkan tahniah kepada rakan kita tadi yang menjawab. Tepat dan betul. Itu pentingnya. Silap rumus berpotensi silap jawapan, berpotensi untuk hilang markah. Ya, betul. Itu yang kita khawatirkan, cikgu. Baik, cikgu. Seterusnya, cikgu. Okey, yang seterusnya itu Gina. Kita ada kerja dalam proses. Baik. Ini kerja dalam proses. Baik. Jadi kerja dalam proses ini merupakan proses kerja kita di awal tempoh perkawinan. Baik. Kemudian dia tidak siap dan dia siap dalam masa perkawinan semasa. Jadi itu namanya ialah kerja dalam proses awal. Baik. Manakala kerja dalam proses akhir pula, iaitu ialah barangan yang kita buat tidak siap dan ataupun dalam keadaan proses. Baik. Maka dia akan siap dalam tempoh perkawinan yang berikutnya. Jadi pengiraan ini kita dinamakan sebagai kos pengeluaran mengambil kira kerja dalam proses awal dan kerja proses akhir. Dia termasuk saya dapat dengar tadi kata kuncinya adalah kos pengeluaran. Ya, so rumus yang perlu digunakan adalah okey, kita minta murid. Okay, kita tak nak jawab. Kita tak nak jawab, kita nak tanya rakan-rakan kita di Google Meet. Rakan-rakan saya di Google Meet. Baik. Siapa yang nak jawab? Boleh angkat tangan. Okey. Okay. Baik. Silakan Humaira. Apakah rumus yang kita perlu gunakan, cikgu, untuk mendapatkan jawapan persoalan tadi? Dan jawapan sekali dah. Oh, jawapan sekali. Dah lalang jawab, cikgu. Jawab terus. Okey, baik. Silakan Humaira. Pengiraan kos pengeluaran dengan mengambil kira kerja dalam proses. Baik. Diberi kerja dalam proses awal RM7,800. Kerja dalam proses akhir RM8,400. Baik. Rumus kos pengeluaran ialah kos prima RM103,200 tambah kos overhead RM8,860 tambah kerja dalam proses awal RM7,800 tolak kerja dalam proses akhir RM8,400. Jawapan akhir sekali kita akan dapat RM111,460. Baik, anda kunci jawapan anda, Humaira? Ya. Yeah. Ini memang dia yakin betul-betul, cikgu. Ya. Yeah. Okey, baik, cikgu. Kita nak semak jawapan Humaira adakah betul ataupun tidak. Kurang tepat. Okey. Okey, silakan, cikgu. Okay, jadi, kos pengeluaran ini kita naik ke atas. Okey, baik. Saya buat, cikgu. Okey. Okey. Kos pengeluaran kita naikkan ke atas. Tempat kos prima ini, cikgu. Ya, betul. Okey, kos prima ni kita keluarkan dulu. Okey. Okey, baik. Ini adalah kos pengeluaran yang disebutkan oleh Maira tadi bernilai RM112,060, cikgu. Okey, dan kita akan tambah iaitu kerja dalam proses awal. Baik, kerja dalam proses awal tadi yang disebut RM7,800. Okay. Tolak. Baik, ini perlu tolak. Okey. Ini yang membezakan walaupun namanya kos pengeluaran. Okey. Tapi berbeza dengan apa yang kita di awal tadi. Baik. Tolak untuk kerja dalam proses akhir. Okey. Baik. Tadi proses awal, ini kerja dalam proses akhir. Dan jawapan dia ialah? RM8,400. Jawapannya yang kita dapat, yang Humaira sebut tadi, RM111,460. So jawapannya tepat, tepat cikgu? Ya, tepat. Baik, tahniah kita ucapkan Humaira. Maksudnya memang dia fokuslah, cikgu. Ya, betul. Kan, baik. Seterusnya, cikgu. Okey. Jadi itulah proses untuk kita mengira kos pengeluaran dengan mengambil kira kerja dalam proses. Ya. Okey. Jadi dalam pelajaran ini ialah pada tingkatan 5. Okey, baik. Untuk mereka-mereka yang akan mengambil SPM lah ataupun menduduki SPM. Baik, cikgu. Okey. Jadi kerja inilah sangat penting untuk kita pengiraan, kita buat kilang. Baik. Untuk kita tahu proses pengeluaran sama ada kita untung ataupun rugi. Okey, so untuk mengetahui ataupun mengesan
keuntungan dan juga kerugian bagi sesebuah perniagaan ataupun sesebuah syarikat dalam nak meneruskan lagi perjalanan ataupun kita kata perniagaan mereka, empire mereka, perniagaan mereka. Baik cikgu. Kita ada lagi ke cikgu soalan untuk murid-murid kita? Oh, tidak ada. Baik, dah selesai untuk bab rumus cikgu So kita akan kembali ke sana cikgu. Okey, baik. Jom cikgu. Kita kembali balik ke tempat asal kita cikgu. Okey. So adik-adik suka saya nak ingatkan tadi, kita nak kena terus menjaga penjarakan fizikal dan macam ada tarian cikgu. Okey, tadi nampak rata-ratanya semua murid kita fokus sebab tahu dan mungkin mereka yang berada di rumah juga sebenarnya perlu memberi penekanan kepada rumus-rumus yang cikgu berikan tadi sebab agak sedikit keliru juga cikgu. Ya, sebab dalam nak memahami rumus tadi sebab perkataan ataupun kos-kos yang dimasukkan tambah tolaknya lebih kurang. Ya, betul. Akan kos kerja awalnya, kos kerja akhirnya, kos pengeluaran, kos primanya. So itulah yang perlu kita fokuskan. Baik cikgu, seterusnya cikgu. Untuk penerokaan kita pagi ini cikgu. Jadi dalam kita perkenaan kos ini merupakan satu perkara yang sangat penting. Baik. Jadi kalau kita menggunakan bahan langsung, jadi kita kena kira juga buruh langsung. Baik. Dan juga kalau kita menggunakan itu yang kita punya logo, jadi kita kena perlu mengira belanja langsung. Baik. Jadi dari situ kita akan tahu itunya untuk kira kos prima. Baik. Manakala iaitu ialah untuk keseluruhan kos pengeluaran ini, jadi kita kena membawa kos overhead. Jadi kos prima akan tambah dengan kos overhead, maka kita akan dapat kos pengeluaran. Okey, baik cikgu. Sekiranya cikgu mungkin dalam perniagaan-perniagaan, contoh mereka-mereka yang mula berkecimpung dalam dunia perniagaan awal-awal ni, so mungkin waktu macam saya sendiri lah macam tadi kan agak pening. Nak menyesuaikan diri dengan keadaan pada ketika itu, nak fokus kepada akaunnya yang kita membayangkan. Selalu kita dengar akaun saja. Ya, betul. Kita tak jarang dengar ataupun kurang dengar berkenaan dengan perakaunan kos. So sekiranya perakaunan kos, rumus-rumus tadi tidak diimplementasikan dalam sesebuah perniagaan, apa yang akan berlaku, cikgu? Jika pengurangan kos ini kita tidak buat, maka kemungkinan besar bahawanya kita dalam kerugian. Okay. Jualan itu di mana ialah kos itu telah melebihi daripada kos untuk jualan. Jadi jualan kita jual, baik, ramai orang beli, baik, tapi sebenarnya kita dalam kerugian. Sebabnya kita tak buat pengurangan kos. Yep. Jadi kalau kita nak jadikan kita jualan ini, kita dapat untung, maka pengurangan kos ini adalah penting untuk buat. Jika baik, tidak, kita dalam kerugian saja. Betul. Okay. Itu yang kita nak elakkan, cikgu. Ya, betul. Sebab mana ada orang yang buat perniagaan ada nak rugi, cikgu. Ya, betul. Semua buat perniagaan mesti ada untung. Sebab kalau saya tengok satu pepatah, tapi pepatah orang putih lah, pepatah English, disebut dalam usahawan, dia kata create demand to supply. Oh, okay. Dia kata dalam perniagaan create demand, bina sesuatu yang orang nak untuk kita supply ataupun kita apa istilahnya kita kata kita nak jual lah ataupun kita nak berilah kepada mereka itu. So of course kita nak ataupun semestinya kita nakkan keuntungan. Baik cikgu, kita nak teruskan lagi untuk penerokaan kita dalam perakaunan kos ni cikgu, tapi kita nak berhenti rehat seketika. Sekembalinya kita nanti kita akan teruskan lagi berkenaan dengan perakaunan kos. Kita nak tahu juga berkenaan dengan perakaunan kos ni kepada sesebuah perniagaan, apakah yang perlu dititik beratkan dalam banyak rumus tadi biasanya yang mana kita akan gunakan. Sekejap saja lagi dalam Teroka Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Tahukah anda, belanja alat-alat kecil merujuk kepada perbelanjaan membeli alatan seperti spana, pemutar skru dan tukul untuk membaiki dan menyelenggara mesin dan alatan kilang.
Baik, kembali dalam Teroka Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi dan juga kita bersama dengan Cikgu Fazil Nur Jaafar daripada Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Ampuan Rahimah Banting Selangor dan juga rakan-rakan saya ataupun kita kata murid-murid cikgu daripada Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Ampuan Rahimah Banting Selangor yang bersama kita dan juga anda yang berada di rumah. Cikgu, saya nak recap balik tadi cikgu. Tadi cikgu dah sebut berkenaan dengan rumus-rumus. Saya cuba nak ingat sebab tadi saya nak kena implementasi dalam perniagaan baju saya ni cikgu, pereka fashion ni, yang mana rumusnya mesti ada rumus kos prima, rumus kos pengeluaran dan juga rumus kos pengeluaran kerja dalam proses. Betul tak cikgu? Betul. Tiga je kan tadi kita belajar kan? Baik. So ini adalah rumus-rumus yang perlu dan pentingnya ada kepada kita. Mungkin saya nak tanya cikgu. Tadi sempat saya tinggalkan satu soalan sebelum kita berhenti rehat sebentar tadi. Yang mana, macam mana untuk sesebuah perniagaan yang besar? Contohlah, kata saya dah buat pereka fashion ni, dah buat baju ni lama dah cikgu. Mungkin kita kata 10 tahun. Okay. Tapi tak pernah jaga akaun, tak pernah orang kata susun betul-betul. Tiba-tiba selepas 10 tahun datang pula orang kata apa tercetus nak kena jaga akaun ni kan. Bagaimana sebenarnya nak implementasikan perakaunan kos untuk perniagaan yang dah melebihi mungkin 10 tahun dan lebih untuk apa dalam akaun perniagaan tersebut. Okey. Azhar, sebelum kita membuat satu perniagaan, baik, kita kena tahu bahawanya ialah kita ada kitaran perakaunan. Baik. Jadi daripada kitaran perakaunan ini, kita akan terlibat dengan satu dokumen. Baik. Di mana dokumen ini ialah contohnya kalau kita beli barang secara kredit, baik, ataupun kita berhutang dengan pembekal, okay, maka dinamakan sebagai invoice. Baik. Maka kita invoice, kita bil tunai yang semuanya, kita akan susun mengikut file-file lah. Betul. Untuk kita dapatkan berapa jumlah untuk kita buat pembelian dan juga kita buat penjualan. Yang keduanya itu ialah kita akan ada satu buat iaitu ialah journal. Journal, kemudian ialah kita akan buat ledger. Dan kemudian ialah kita buat imbangan duga. Dan akhir sekali kita tengok sama ada imbangan duga ini kita buat dengan baik ataupun tidak. Jadi perkara-perkara ini jika kita tengok iaitu perkara-perkara ini kita di sini tidak imbang. Maka kita ada buat kesalahan di bahagian ledger. Okey. Sekiranya tidak imbang. Tidak imbang. Imbangan duga. Baik. Okey, mungkin perkara-perkara ini ialah menjadikan satu kesalahan yang kita buat semasa kita buat satu itu ialah ledger yang salah. Okay. Baik. Jadi untuk kita mengatasi itu, Azhar kena belajar akaun dengan baiklah. Okey, baik, itu pentingnya cikgu sebab bila mana kalau mungkinlah dalam 10 tahun tu kita tak dapat data yang tepat kerugian sebenar kita, keuntungan sebenar kita, betul tak cikgu? Okay. Sekiranya tidak dijaga akaun dengan baik dan tidak adanya perakaunan kos dalam perniagaan kita. Okay. Kan? So itu pentingnya dan macam cikgu sebutkan tadi perlu ada imbang duganya, ledgernya dan resit-resit yang ada mungkinlah untuk mereka-mereka yang mungkin dah menjalankan perniagaan yang dah lama, tidak ada akaun tapi resit-resitnya masih ada, masih potensi untuk kita buat ataupun cantikkan balik akaunnya cikgu kan? Okey. Azhar? Jika kita nak mengetahui baik, lebih lanjut kita dapat untung kasar, untung bersih, baik, maka kita kena buat dua penyata. Okey, baik. Okey, penyata pertama namanya ialah penyata pendapatan. Baik. Okey, yang kedua ialah kita buat penyata kedudukan kewangan. Di mana itu nanti kedua-dua bahan ini baik, akan kita gunakan untuk kita kira bagaimana kita mendapatkan untung dan rugi. Baik. Kedua-dua ini merupakan satu bahan rujuk kepada pengguna dalaman dan juga pengguna luaran. Baik. Azhar. Penyata pendapatan tadi dan juga penyata kewangan. Kedudukan. Kedudukan. Baik. Jadi daripada kita tengok penyata pendapatan, maka kita dapat itu ialah jualan, tolak pulangan jualan, kita dapat jualan bersih. Okey. Daripada situ kita akan tolak dengan kos jualan. Jadi kos jualan itu merupakan daripada inventory awal. Baik. Kemudian ialah kita akan tambah itu belian bersih. Kemudian ialah kita akan tolak dengan inventory akhir. Jadi kita akan dapat itu ialah kos jualan. Baik. Jadi jualan bersih tolak dengan kos jualan, kita akan dapat untung kasar. Itu baru untung kasar. Baik. Jadi untung, belum lagi untung bersih. Jadi baik, untung bersih ini kita akan dapat iaitu ialah kita akan tambah, untung kasar akan tambah dengan
hasil operasi dan tolak belanja operasi. Baik. Baru dapat untung bersih. Baik. So okay, maksudnya itulah rumus yang kita gunakan cikgu, yang mana untuk mengetahui ataupun mengenal pasti ataupun kita nak lihat sejauh mana keuntungan kasar kita dan juga keuntungan bersih kita. Betul. Baik cikgu. Alright, sambil itu saya nak tanya rakan-rakan saya di Google Meet. Adakah anda semua ada soalan mungkin anda diajukan kepada cikgu? Kalau ada boleh terus je angkat tangan abang. Saya nak tanya soalan ni. Tapi sebelum dia orang tanya soalan, kita tanya dia orang dulu cikgu. Kita tanya adik-adik kita boleh tak cikgu? Boleh, boleh. Okey, baik. Sebagai kita nak ulang kaji daripada apa yang cikgu sebutkan daripada awal tadi sampailah sekarang ini, mungkin saya rasa saya nak tanyalah dekat Najla. Tadi semua rasa dah jawab kan? Okey, Daniel. Daniel Iskandar. Kita nak tanya kepada Daniel Iskandar. Ya. Tadi cikgu ada bagi, kongsikan kepada kita tiga rumus tadi. Ya, betul. Rumus kos prima, rumus kos pengeluaran dan juga rumus kos pengeluaran kira... Mengambil kira. Mengambil kira kerja dalam proses. Okey. Tiga rumus ni. Boleh tak Daniel kongsikan dengan kita rumus kos pengeluaran mengambil kira kerja dalam proses? Kos pengeluaran ambil kira dalam proses. Betul. Kos prima. Kos prima tambah. Kos overhead. Tambah kos overhead. Tambah. Tambah kos. Kerja dan proses awal. Kerja dan proses awal. Tolak. Tolak. Okay. Kerja dan proses akhir. Tolak kerja dalam proses akhir. Okay. Baik. So akan dapat kos pengeluaran mengambil kira. Mengambil kira kerja dalam proses. Terima kasih Daniel. Daniel bukan tak tahu cikgu. kan. Daniel nervous. Tiba-tiba nama saya pula kan. Saja kita nak ulang kaji. Tapi nampaknya sebenarnya Daniel memahami dan juga faham. Mungkin sebab nervous tadi, rasa berdebar-debar tadi menyebabkan lambatlah sikit nak jawab tu. So cikgu dah bantu tadi. Okay. Baik, itu untuk kos pengeluaran kerja mengambil kira kerja dalam proses. Okey, kita nak tanya semua dah macam alamak. Janganlah. Okey, kita belajar cikgu kan. Kalau salah kita betulkanlah. Okay. Cikgulah betulkan. Saya pun murid cikgu dekat sini hari ini. Baik. Kita nak try Najla. Okey, mungkin cikgu ada soalan nak bagi pada Najla cikgu. Okey, Najla. Okey, Najla. Berikan cikgu panggilan ataupun rumus untuk kos prima. Baik. Silakan Najla. Kos prima ialah kos bahan langsung tambah kos buruh langsung tambah belanja langsung. Kos prima kos bahan langsung. Kos bahan langsung tambah kos buruh langsung. Kos buruh langsung dan tambah kos belanja langsung. Yeah. Betul tak? Ya, yeah, betul. Okey, baik. Tahniah Najla. Ini semua murid-murid cikgu ni sangat luar biasa. Saya yakin dah percaya dekat rumah pun semua dah macam nak jawab tapi tak ada peluang cikgu sebab kita tak dengar. Kalau tak tu gamai tu angkat tangan tu nak jawab. Baik. Yang terakhirlah cikgu. Saya rasa mungkin kita ambil yang terakhir seorang lagi lah untuk kita tengok sebab kita ada lagi satu rumus. Kita nak tanya Puteri Nur Huda. Kalau tadi kos prima dah rumusan, rumusan kos prima. Kita dah ada rumusan tadi, Daniel dah bagi kat kita kos pengeluaran mengambil kira-kerja dalam proses. Kemudian ada lagi satu rumus yang cikgu kongsikan adalah kos pengeluaran. Walaupun nama lebih kurang sama dengan kos pengeluaran mengambil kira-kerja dalam proses tapi ada sedikit perbezaan di antara kedua rumus tersebut. Mungkin Huda boleh kongsikan dengan kita rumus kos pengeluaran. Rumus kos bahan langsung ialah inventory awal bahan. Baik. Inventory awal bahan langsung tambah belian bahan langsung. Tolak inventory akhir bahan langsung. Okey, so inventory awal bahan langsung tambah belian langsung, tolak inventory akhir bahan langsung. So dapat jawapan. Kita semak jawapan. Betul tak cikgu? Betul. Alhamdulillah. Tahniah Puteri Nur Huda. Kawan-kawan, kita bagi tepukan sikit untuk diri anda sendiri.
kan, kerana semua dapat menjawab persoalan dengan baik dan secara tidak langsung penerokaan kita dah hampir sampai ke penghujungnya. Daripada awal kita teroka tadi sampailah sekarang, dan kita dapat faham berkenaan dengan perakaunan kos dan pentingnya cikgu perakaunan kos bukan sekadar dalam perniagaan. Mungkin kita boleh implementasikan dalam kehidupan kita cikgu. Okay, betul. Dalam keluarga kita, perniagaan kecil lah kita katakan, keluarga kita, untuk kita nak memastikan keuangan kita terjaga, tersusun, insyaAllah. Mungkin cikgu sebagai rumusan terhadap pembelajaran dan juga penerokaan kita pagi ini, cikgu. Okay. Sebagai rumusannya, iaitu ialah perakaunan kos ini sangat penting untuk kita buat satu penjagaan. Baik. Jika kita tidak buat perakaunan kos ini, kita takut-takut kita, apa yang kita jual ini mengalami kerugian. Yep. Jadi untuk perakaunan kos ini kita kena belajar, jadi supaya kita ini dalam keadaan untunglah, kita seuntung. Kemudian itu ialah kos pengeluaran ini juga akan kita buat ialah dalam satu akaun perdagangan nanti. Baik. Yang itu nanti insyaAllah jika ada masa lagi, jadi kita akan pergi kepada kos pengeluaran dalam bentuk akaun perdagangan. Baik, itu dia. So kejap lagi, bukanlah kejap lagi, nantilah cikgu. Bila ada masa dan ada ketikanya nanti, kalau berpeluang kita akan teruskan lagi dengan tadi cikgu sebut perdagangan cikgu. Ya betul, perdagangan. Perdagangan insyaAllah. Baik, kita nak ucap jutaan terima kasih kepada cikgu Fazil Nur Jaafar daripada Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Ampuan Rahimah Banting Selangor, dan rakan-rakan saya daripada Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Ampuan Rahimah Banting Selangor juga kerana sudi bersama kita pada pagi ini, serta anda yang menonton di rumah pada ketika ini, teruskan menonton Didik TV KPM Teroka setiap hari daripada 10 pagi hinggalah 12 tengah hari. Baik, sampai berjumpa lagi di lain masa dan di lain ketika. Sekejap sahaja lagi kita akan ada tahap satu pendidikan khas matematik dengan topik kita tambah wang. Siapa guru yang akan bersama, apa penerokaan yang kita nak lakukan, kena tunggu sekejap sahaja lagi. Okey, sampai berjumpa lagi. Kita akan ada satu persembahan istimewa yang mana guru kita Cikgu Fazil Nur Jaafar yang akan mendeklamasikan sebuah sajak imbangan merdeka nukilan beliau sendiri. Yang mana menukilkan sajak ini, kita nak tutup kita punya teroka pada pagi ini dengan deklamasi sajak daripada guru kita. Terus kibarkan jalur gemilang, sematkan dalam diri, cintakan negara tercinta. Silakan. Imbangan merdeka. Aku anak merdeka. Ketekalan, keamanan, tiada peperangan. Ditatang penuh atas keringat, perwira lalu, berprinsip di bumi yang seimbang hasilnya. Bumiku yang subur dengan akuntabilitinya, penuh integriti, diasuh sejak kecil hingga kini. Salah dan silap dilaraskan dengan baik agar tiada ungkitan di kemudian hari. Kerahsiaan negara ku genggam erat. Tiada siapa dapat mempersendakan kompetensiku. Merdeka ku atas sifat profesional, mematuhi undang-undang, memandu objektiviti hingga ke akhir hayatku. Merdeka, merdeka, merdeka. Sekian, terima kasih. Merdeka, merdeka, merdeka. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Didik TV KPM.